Hello guys, bersama saya lagi dalam Alright Nova Channel satu berita yang baru saja kita terima ya satu yang mengejutkan, menggempakan apabila dikatakan CEO dan juga pengurusan tertinggi JSBH ditahan oleh polis di Raja Malaysia dan sebentar tadi awal pagi tadi juga beberapa individu didakwa ya Uh, pembantu yang uh, bekerja ya di Ataupun terlibat dengan JSBS ini Mengaku tidak bersalah atas pendakwaan mereka Jadi apakah perkara itu sahabat semua Untuk isu yang pertama CEO dan pengurusan tertinggi ditangkap uh, Izinkan saya untuk membacakan kenyataan media ini Tapi sebelum saya teruskan Jangan lupa juga untuk terus support Orang Depan Channel Dengan cara tekan butang subscribe, like dan share So mari kita ikuti berita gempak hari ini Seperti yang saya katakan tadi CEO dan juga pengurusan tertinggi GISBH ditahan untuk disoal siasat Jadi mari kita baca kenyataan media ini Polis menahan 19 ya pemimpin tertinggi Global Equan Service in Business Holding termasuk ketua pegawai eksekutifnya Nasiruddin Muhammad Ali. Tindakan ini sebahagian daripada siasatan terhadap dakwaan pendaraan kanak-kanak yang dilakukan oleh organisasi tersebut. Menurut Ketua Polis Negara Razaluddin, ya penahanan di penahanan berkenaan dibuat dalam serbuan awal pagi di empat unit kediaman Bukit Bintang. Laporan menunjukkan selain Nizaruddin mereka yang ditahan termasuk istrinya, anak-anaknya serta anak-anak bekas pemimpin Al-Akram, al Raham Asari Muhammad. Satu notis media dari Bukit Aman menyatakan polis akan memohon untuk menahan reman ke semua 19 tahanan tersebut petang ini. Ha, itu dia. Jadi akhirnya ya beberapa individu termasuk CEO-nya telah dicekup ditahan oleh polis untuk siasatan lanjutnya berkaitan dengan isu uh, penderahan eksploitasi dengan ajaran-ajaran sesat dan sebagainya. Itu yang amat-amat mengejutkan kita. Dan seperti yang saya katakan tadi awal pagi ini ya berlaku juga pendakwaan ya terhadap beberapa individu melibatkan a uh, JIB uh, apa ini JSBH. Jadi satu lagi berita yang menarik untuk saya kongsikan tiga pembantu madrasah mengaku tidak bersalah amang seksual. Ah, jadi ini antara satu lagi isu yang saya ingin berikan sedikit uh, perkembangan ya. Jadi tiga pembantu pelajar sebuah madrasah di Kuala Pilah mengaku tidak bersalah di mahkamah seksyen di Seremban hari ini atas 14 pertuduhan melakukan amang, amang seksual terhadap lima kanak-kanak pada 2022 dan 2023. Muhammad Habib No Muhammad Zairi 21 tahun, Muhammad Kai Uh, Kunais Fatikabil 20 dan Ahmad Nasrul Izam Azizan 22 ya semua masih muda ya tapi kerana otak mereka itu sudah di brainwash diajar untuk meliwat diajar kerana mereka juga menjadi mangsa liwat mungkin Jadi membuat pengakuan hari ini uh, selepas pertuduhan dibacakan secara persinggan di hadapan hakim Datin Surita Budin uh, Muhammad bin berdepan lima pertuduhan termasuk satu pertuduhan yaitu membuat seorang kanak-kanak laki berusia 10 tahun melakukan sentuhan fizikal secara seksual terhadap dirinya itu kesalahan di bawah sekitar 14 kurungan B akta kesalahan seksual terhadap kanak-kanak dan dia juga didakwa melakukan sentuhan secara uh, seksual fizikal terhadap dua lagi kanak-kanak laki berusia 9 tahun dan 11 tahun dengan kesemua kesalahan dilakukan di madrasah itu pada 22 Uh, tahun 2022 ya mengikut Seksyen 14e kesalahan uh, kesalahan itu mem memperuntukkan hukuman penjara maksimum 20 tahun dan boleh juga dikenakan hukuman sebatan. Muhammad uh, Kunais Fatih pula berdepan enam pertuduhan amang seksual dengan melakukan sentuhan secara uh, seksual fizikal terhadap dua kanak-kanak lelaki yang sama berusia 10 ke 11 tahun di lokasi sama pada tahun lepas. Ahmad Nasrul Izam juga didakwa dengan tiga pertuduhan yang sama terhadap dua anak uh, dua kanak-kanak lelaki lain berusia 10 tahun di lokasi sama antara Jun eh, hingga Disember tahun lepas. Dan kesalahan berkenaan boleh dihukum mengikut seksyen 14A yang turut ah, uh, yang turut memperuntukkan hukuman penjara 20 tahun dan boleh juga dikenakan sebatan. Jadi timbalan pendakwa raya Nurul Balkis Zunaidi mencadangkan Jaminan RM30 RM30,000 ah, maafkan saya RM30 30 30000 bagi setiap pertuduhan berserta syarat tambahan dilarang mengganggu dan juga dilarang mengganggu bangsa dan saksi perlu melapor diri ke balai polis setiap bulan dan menyerahkan pasport kepada mahkamah serta tertuduh boleh dihubungi pihak berkuasa pada bila-bila masa. Bagaimanapun, bapa kepada Muhammad Habib dan Muhammad Kuna serta abang Ahmad Fazul yang menjamin mereka memohon Jaminan rendah dikenakan atas alasan tidak mampu membayar jaminan tinggi. Hakim Seri tak kemudian membenarkan kesemua tertuduh dijamin RM12,000 bagi setiap pertuduhan serta syarat tambahan yang dikemukakan Nurul Balkis selain penjamin perlu memastikan tertuduh hadir ke mahkamah. Mahkamah menetapkan 30 Oktober ini untuk serahan dokumen dan lantikan peguam. Jadi semalam Ketua Polis Negara juga Tan Sri Razali Husain berkata tiga suspek kes lewat yang ditahan dalam OST global baru-baru ini didakwa di mahkamah seksyen Seremban minggu lepas jabatan sasaran jenayah Bukit Aman menyerbu 20 rumah amal di Selangor dan negeri sembilan yang dikaitkan dengan JSBS Holding dan menyelamatkan 402 kanak-kanak dan remaja ya itu dia yang berumur uh, setahun hingga 17 tahun. Jadi nah, ini antara perkembangan sahabat-sahabat semua ya beberapa individu di didakwa tapi ada di antara mereka yang tidak mengaku bersalah dan hari ini juga ya perkara terkini apabila dikatakan 19 orang ya 19 individu ditahan ya mereka ini adalah pemimpin-pemimpin tertinggi Global Ikwan dan termasuk juga ketua pegawai eksekutifnya Nasiruddin Muhammad Ali seperti yang anda lihat ya di dalam uh, gambar ini. Jadi kita harapkan ya pihak polis dapat melakukan siasatan dengan segera karena perkara ini adalah satu yang amat amat merisaukan kita ya kejadian dan juga dikatakan juga ini uh, <coughs> kesinambungan daripada uh, organisasi ajaran sesat yang pernah diharamkan. Jadi kita harapkan juga ya. si apa ni uh, GISBS ini juga diharamkan seperti mana sebab apa eh, kita tahu pendedahan pendedahan yang dibuat oleh ahli-ahli juga begitu mengejutkan kita ya mereka punya sistem yang begitu uh, boleh dikatakan memalukan sahabat semua cerai beramai-ramai ya lepas tu banyak lagi lah ya, eh, bekerja tanpa dibayar gaji dipaksa untuk mencari duit dan sebagainya tapi pemimpin-pemimpin mereka pula hidup mewah uh, beristri ramai Hidup dengan kereta mewah, rumah mewah dan sebagainya Itu pandangan saya sahabat semua Bagaimana dengan anda Anda boleh berikan komen ya di dalam ruangan komen Jadi terima kasih Sampai sini saja Sekiranya anda mau berikan sebarang komen, pandangan ya, Anda boleh berikan di dalam ruangan komen Jadi izinkan saya untuk mengundurkan diri dan seperti biasa peribahasa mengatakan tak apa pun kangkap dua ton keinginan dalam bahasa melayu tebuk dada tanya selera sekian cerita pada orang yang channel saya kita berjumpa lagi bye bye.